Terima kasih karena menonton channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan komen. Tekan butang subscribe sekarang juga. Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, PKR Sarawak tolak peletakan jawatan Larisa. Berita sepenuhnya, Majlis Pimpinan Negeri PKR Sarawak telah sebulat suara menolak keputusan Larry Ng untuk mengundurkan diri daripada jawatan tertinggi itu. Dalam satu kenyataan hari ini, beliau mengatakan satu mesyuarat tergempar malam tadi, Ketua Penerangan PKR Sarawak telah memberikan sokongan penuh kepada Ng sehingga pemilihan parti akan datang. Justru ahli-ahli keadilan PKR di seluruh Sarawak diminta bertenang dan beri sokongan tanpa berbelah bahagi kepada semua kepimpinan parti dari peringkat pucuk pimpinan sampai ke cabang. Keadilan Sarawak juga menyeru kepada cabang-cabang dan ahli keadilan seluruh Sarawak agar terus bersatu dan menumpukan kepada usaha yang berterusan dalam memperjuangkan dan membela rakyat di setiap cabang dan kawasan masing-masing, katanya dalam satu kenyataan menerusi Facebook hari ini. Sekian isu hangat petang ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.